symphonies. Before all I heard was silence, a rhapsody for you and me. And every melody. Hi, saya Megan Tan dan sekarang saya berada kat Kaio Studio. Kita tengah shoot untuk profile dan poster movie Kau Takdirku. Kat belakang saya Syahad sekarang tengah shoot profile dia tengah berbicara. It's a repeat and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone I'm feeling complete. Hi, saya Syahad sekarang. Sekarang ni kita orang ada dekat Kaio Studio Shah Alam. Tengah shoot promo shoot dan video shoot untuk filem terbaru kita orang, Kau Takdirku, yang akan keluar di panggung wayang September ni. Yes, so check it out. Assalamualaikum, saya Izzati Abdullah. Hari ini Izzati ada photoshoot untuk profil filem Izzati yang akan datang, iaitu Kau Takdirku dekat Kaio Studio Shah Alam. And kalau korang nak dapat baju macam Izzati pakai ini, saya rasa cantik, boleh cari dekat Oda KL. Bye. 1, 2, 3, action. Action apa? Hai, saya Remis. Okay, sekarang ni saya berada di Kaio Studio. Kami sedang buat photoshoot untuk filem yang bertajuk Kau Takdirku daripada Primeworks Studio. Kita ni sebenarnya dah lama dah, tapi sekarang ni je baru kita nak keluarkan. Buat sesi shooting poster dan juga promosi stills untuk filem Kau Takdirku. Dan kita sedang berada di Kaio Studio Section 30. It's a nice facility, interesting. Semua dia nak sponsor untuk saya, nak buat photoshoot apa, dia orang boleh panggil, boleh sponsor, saya lalu-lalu kan. So, that's it.